Pasal perkahwin dengan dia, pasal cinta. Saya cinta dengan dia, Ustaz. Oh, lama dah cinta. Daripada zaman sekolah dulu lagi. Habis itu kamu nak kahwin dengan dia sebab apa? Sebab saya memang cinta kat dia. Orang lain saya tak nak dah. Saya nak dia ya. Saya memang sayang sungguh kat dia. Kahwin disebabkan sayang tu, dia akan jadi masalah selepas itu. Perkahwinan kamu boleh kahwin, tak ada masalah. Tapi nak jadi keluarga bahagia, dia takkan jadi. Sebab niat tak kenal.